guys, hai, apa khabar geng-geng kripto semua? Okay, so untuk beritahu korang, satu tahun lebih dah cikgu memang full time dalam kripto. Dan cikgu dah berhenti kerja lah masa 2022. So apa yang berlaku adalah cikgu terlalu berfokus dengan kripto dan cikgu mengabaikan kesihatan dan fizikal. Right, so memang badan out, stamina out dalam bertak pasukan dan sebagainya. Okay guys, so jadi kali ini cikgu berazam, right, apabila lihat tanda-tanda macam aging pun dah tua sangat, right, sel-sel pun banyak dah tua dan sebagainya, dan body fat pun banyak, memagak banyak, right, kita punya BMI pun hampir nak sampai obesity. Jadi kali ini, right, cikgu akan berazam dah masa 3 bulan ni, cikgu azam untuk kurus lebih daripada 10 kilo, target 20 kilo kurus. Tapi yang kurus itu adalah fat yang cikgu berjaya buang, bukannya otot. Right guys, so setakat ini 1 minggu dah cikgu dalam this program. Alhamdulillah cikgu dah hilang 2 kilo. Alright, tapi apapun pemakanan memang kena sangat-sangat jaga. Alright, dan sukan ni just santai-santai lah, ada tak adalah sukan sangat. Alright, just sekadar untuk ni. Dan sekarang cikgu dah dapat lihat ni, metabolism cikgu dah start naik. Alright, memang cepat lapar sekarang ni. Alhamdulillah dah kembali muda macam dulu. So doakan guys, 3 bulan daripada sekarang raya nanti korang tengok kalau cikgu dah kurus, baju raya cikgu dah fit. Alright, so itu tanda cikgu dah sukses. So insyaAllah sukses fizikal kita, sukses cegas fizikal, cegas minda, insyaAllah, dan kripto pun akan lebih laju lagi. Alright, all the best guys.